buah ekstra dibawakan khas oleh Sunny Faisal dari Propnex. Anda ingin jual beli hartanah, mencari rumah idaman anda atau sedang mencari commercial space untuk bisnes dan sebagainya. Jangan risau guys, saya boleh bantu anda. Kontak saya sekarang. Selamat menonton ya guys. Okey, apa khabar semua? Selamat datang ke Puaka Extra. Yes. Apa khabar Ustaz? Baik, alhamdulillah. Apa khabar? Alhamdulillah. Yeah. Bagus? <laughs> alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Yeah. Okey, diharapkan anda semua kat rumah sihat juga eh macam yeah. kita berdua kat sini. Alhamdulillah. Okey, uh, di sini kita teruskan pasal topik kita pasal malam. Malam. Wah. Malam. Bagaimana? lebih baik kita ber berbual okay. daripada kita namanya. Bernyanyi? Yes. Okey, baik sekali. Okey. Ini daripada alamat nak sebut nama penuh takut nanti dia cakap, alamat. Ada orang kena okay. nama kan? Initial, initial. Initial. AS. Okey, AS di sini katanya uh, kalau bangun pada waktu yang sama setiap hari, mm -hmm. betul ke ada benda kacau kita? ataupun kalau kita bangun sebelum pukul 3 pagi maknanya mimpi tu betul. Ah cakap pasal hmm. ni kan memang ada orang saya selalu dengar orang cakap hmm. kalau mimpi tu macam sebelum subuh tu kan nanti benda tu akan terjadi. Kalau after subuh macam ah tu cuma mainan saja. So macam mana ustaz? Okey, bismillahirrahmanirrahim. So kalau kita tengok tentang mimpi. Hmm. Jadi mimpi dalam bahasa Arabnya kita panggil sebagai ahlam. Okay, so huh? ahlam, ahlam, ahlam. So ahlam bermakna mimpi. So, mimpi ini terbagi daripada dua bahagian. Yang pertama adalah mimpi iaitu daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang berupa ilham ataupun kita panggil sebagai petunjuk. Okay. Kemudian yang kedua adalah daripada gangguan syaitan. Hmm. Okay. So, yang antara dua-dua ni ada perbezaan. Yes, ada perbezaan. So, hmm. yang pertama adalah ilham daripada Allah Subhanahu Wa Taala maknanya sesuatu yang baik-baik. Benda-benda -baik. hmm. yang menyenangkan ataupun petunjuk-petunjuk yang membuat hati kita tenang. Hmm. Ha, kalau yang untuk yang daripada syaitan, gangguan daripada jin, ini semua yang menakutkan diri kita, yang merasa uh, merasakan sempitnya hati kita. Mm -mm. Ha, ini semua adalah gangguan daripada syaitan. Okay. Dan masalah di sini adalah tidak ada waktu spesifik pada gangguan-gangguan ni. Mm -mm. Ah ha, contoh macam gangguan daripada macam tadi katakan makna pukul 3 ataupun exact time uh, mimpi yang sama, apa yang sama, semua. Uh, kita tak boleh confirmkan 100%. Right. Okay? So the thing is, kita kena tengok daripada contohnya mimpinya. Kalau mimpinya adalah mimpi yang seram, mimpi yang menakutkan, mimpi yang menyempitkan hati, yang menggalaukan fikiran. Wow, um, Galau. Menggalaukan fikiran. Uh, ini semua, of course lah, ha, itu termasuk daripada gangguan jin. Okay. Tetapi kalau um, tak, then maybe itu ilham daripada Allah SWT. Kadang-kadang begini, we try to take everything positively. Kita ah. cuba untuk ambil semua Uh, benda secara positif positif eh ha? positif mungkin kita selalu dibangunkan dengan cara yang begitu ya yeah. ingatkan bahawasanya ini mungkin tanda daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita bangun untuk solat tahajud betul untuk kita luangkan masa kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala pada waktu malam mm -mm. Ha. jadi kita try ambil that thing as positive thing hmm mm okey so masalah yang negatif kalau selalu sangat lalu kerap sangat mimpi yang buruk itu mungkin ada gangguan. Oh. Aa, jadi kalau begitu, perlu cari seseorang uh, untuk merukiahkan dirinya sendiri. Ataupun kalau dia pandai untuk rukiahkan diri sendiri, maka rukiahkan diri sendiri. Ya, cakap pasal rukiah diri sendiri itu kan, uh, saya syorkan. So, kita pada episod yang lalu dah, tanya, dah bagi tahu cara-cara tips untuk uh, rukiah buat air sendiri itu mm -hmm. semua. Jadi sebelum tidur, cuba kita amalkan. Ya, yes, like betul, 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 betul. Ah, oh, macam tu rupanya. Mm. Kan? Apa yang macam tu rupanya? <laughs> yang tadi, <laughs> rukiahkan diri sendiri. Yes, betul sekali. Dan uh, satu lagi Ustaz, uh, ni tak lah mitos ke ataupun Mitos Diamlah <laughs> <laughs> Ini my mom, ah cakap orang putih lah pula uh. Nanti orang complain Betul okay. Mak dia mm -mm. kata Mak dia suruh setiap malam kena on lampu dapur okay. My kitchen toilet, oh lampu bilik air toilet Lampu bilik air dapur, okay mm. Uh, katanya uh, It's good to keep bad things away Oh katanya uh, Bagus untuk Elakkan semua benda-benda yang tak baik mm. So dia tak faham Dia cakap Tak tak, apa, tak ramai pun Buat macam tu Tapi kenapa mm. mak dia pula Macam syorkan Tiap-tiap malam Mesti on Lampu bilik air Okay So bismillahirrahmanirrahim Kalau untuk Menjawab soalan ni mm -mm. uh, Sebenarnya saya pun Tak faham Kenapa mm. kena On lampu bilik air kat dapur tu, mm -mm. and dia tidur dalam bilik dalam bilik tidur lah. Yeah. Dia tak tidur kat dapur pun, tak kan? Ha. Kalau tidur kat dapur mana saya faham lah. Kalau ada masalah aku kan, tapi tak nampak yeah. macam kita. Kan? Okey. kalau jawab tentang soalan tu, uh, apa yang saya rasa bahawasanya memang tak ada uh, nas ataupun tak ada hadis ataupun ayat Quran yang men yang menerangkan tentang oh perlu untuk buka Lampu bilik air di dapur tak ada. Dan para ulama' pun tidak ada yang men mensyurkan. Mm -hmm. Ataupun yang, yang menyuruh kita untuk berbuat demikian. Tak ada. Tapi ada untuk uh, buka uh, lampu sedikit di bilik tempat kita tidur. Okay. Uh, maknanya bilik tidur kita, kita buka lampu sikit agar apa? Kalau untuk zaman dulu, mm -hmm. takutnya ada binatang-binatang yang berbisa. Binatang-binatang oh. uh, yang... Uh, dapat menyengat kita dan lain-lain. Pasal kalau untuk zaman-zaman dulu kan ada ular, ada kala jengking dan lain-lain mm -hmm. Kalau di uh, Padang pasir kan. So itu yang mereka takutkan. Jadi at least orang nampak. Mm -hmm. Tapi kalau untuk zaman sekarang aa uh, tak adalah Tapi kalau you nak ambil di antara yang sunnah yang tersebut, uh, silakan tak ada masalah. Maknanya kita boleh uh, boleh dapat yang uh, humidifier, puaka tu uh, boleh on kat situ. Ada lampu sikit, ha, itu okey lah. Itu tak eksklusif maklum. dah, tak ada lagi Ustaz. Oh, tak ada lagi ya. Eh? Janganlah ha. nak. Yelah, ha, boleh taruh juga. Haa, macam itu kan. Amplifier eh? ha, ha, ha. ke apa, it's, it's up to yeah, you lah. Ada lampu yeah. sikit, okey. Tapi boleh kalau ya. untuk buka yang bilik air punya dapur, eh, memang tak ada. Hmm. Dan itu... Uh, Menambahkan lagi bil. Bil, bil uh, itu termasuk gangguan tu sebetulnya. Gangguan, gangguan duit, okay. gangguan poket, uh, ni semua. Uh, jangan. Okay? So, uh, tak perlulah, tak perlulah. Okey, dia harapkan jelas semuanya eh, pasal malam ni. Okey, kita masuk ke topik seterusnya. Yep. Cakap pasal tidur. Hmm. Ah, bila cakap pasal tidur tu, ada orang uh, macam insomnia, sleepwalking. Sleepwalking tu jalan tidur. Bahasa Melayu apa sleepwalking? ah, uh, jalan tidur ah, lah. Jalan, dia jalan tapi dia tidur. Mata hmm, tidur jalan-jalan. Dia... Yes. And grinding teeth, gigi kita macam ni. Menjadi... Prak, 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 prak. Hmm. Ha, Macam mana tadi? Krak, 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 krak. Yeah, yeah. Happy? ni handphone ya tadi. Macam vibration. Perengah okay. <laughs> je. Jawab. Okay. Adakah itu tanda-tanda <laughs> okay. ataupun memang saintifik memang dia okay. tak cukup tidur yes. kerja selalu merambu, merayak, sebab tu insomnia, main game sebab tidur, main handphone lah apa, uh, tak yeah. tidur. Okay, so tadi dia cakap pasal uh, sleepwalking yeah. ataupun uh, tidur sambil berjalan. Ya. Yeah. Uh, itu memang di antara gangguan juga sebetulnya. Oh ya. Yeah. Yes, termasuk daripada gangguan juga. Uh, so, itu kalau sleepwalking, you make sure you pergi rukiah. Go, cari rukiah. So, it's either you yourself, kalau ada kadang-kadang budak-budak pun ada yang sleepwalking. Oh ya. Yeah. Budak-budak pun ada. Itu bukan hanya daripada budak, tapi itu kena rukiah mak bapak sekali. Oh, Sebab so, yeah. mak bapak kemungkinan ada gangguan. Ceh, tiba-tiba cakap putih. What makes you think? Ceh. Ha, yang buat ustaz mana kesahihannya yang okay. mengatakan bahawa sleepwalking tu adalah gangguan daripada yalah. Okay. So hmm. disebabkan di, disebutkan dalam salah satu kitab hmm. yang uh, yang kitab tu tersebut yang dituliskan oleh salah satu ulama Rukyah hmm. Ya di antaranya uh, Syekh Abdul Salam al yang beliau mengatakan sendiri dalam kitabnya bahawasanya untuk budak ni Contohnya untuk budak, gangguan ni ada dua. So, yang pertama, gangguan tersebut, dia tertampal. Maknanya dia melekat okay. pada budak tersebut. Okay. Yang kedua, tak melekat pada budak tersebut. Okay. Okay? So, itu yang kadang-kadang uh, ada yang uh, tanya saya, Ustaz, macam mana baby saya selalu nangis? This timing, nangis all the way sampai malam. So, it's either this tu, whether budak tu ter, ter apa tadi? ter tampal melekat, melekat ataupun tak melekat tu is because of the my uh, uh, parents dia. Damping damping lain eh. Tak, dia daripada parents dia. So parents dia is parents dia ada gangguan ataupun daripada orang-orang yang ada dalam rumah tu. Hmm. Uh, tak semestinya parents, boleh jadi siblings dan lain-lainnya. Hmm. Uh, so itu yang akan kadang-kadang akan menyebabkan all these macam sleepwalking, grinding teeth. Uh, Tapi tak semestinya grinding tak, teeth tak, tu tak, ada gangguan kan. Tak semestinya, tak semestinya. Hmm. Uh, so of course i said tadi cepat-cepat you just check okey uh, so itu grinding insomnia. teeth ins insomnia yes boleh juga boleh jadi gangguan tapi tak semua insomnia adalah gangguan kadang-kadang is because of uh, stress kadang-kadang hmm. because of depression anxiety you tak boleh tidur so of course kita tak boleh lead one thing kita lead everything to gangguan lah hmm. so of course just check yourself uh, kalau ada gangguan ataupun tak cakap pasal gangguan pasal insomnia ni macam mana dia boleh jadi part of gangguan. Okey, kalau untuk insomnia ni banyak sebetulnya hmm. di antara untuk gangguan-gangguannya, contohnya kalau seseorang itu terkena daripada uh, sihir mahabbah oh, macam episod yang lepas. Ah, uh. uh, so kalau mahabbah tu maknanya dia 24/7 teringatkan orang. Dia akan teringatkan orang tu Dia nak tidur susah, apa semua susah ataupun siapa sahaja yang ada pendamping. Uh. Uh, itu pun dia tak akan uh, boleh tidur, susah untuk tidur dan lain-lainnya. Hmm. Faham? Huh? Hmm. Faham semua? Ha, ah. bagus. Okay, cakap pasal tidur ni. Yup. Uh, kita cakap pasal adab, tidur, pakaian hmm. untuk tidur, doa-doa hmm. untuk tidur. Okay. Okay. Ha. So, kalau uh, untuk first king, uh, first king pula adoi. First thing, nak cakap pasal adab. Adab dalam Islam tu penting. Okay. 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 okay? Adab dalam Islam tu penting. So, dalam Islam ni, setiap perkara Mesti ada adabnya, okay? Dan seseorang Muslim itu dia akan tergantung pada akhlaknya ataupun tergantung pada adabnya. Tuah so, adab terhadap Allah Subhanahu Wa Taala ataupun adab terhadap manusia sendiri, okay? So daripada adab di sini kita tengok daripada adab tidur. Awal sekali sebelum tidur perlu ada ayat sembahyang dulu kalau boleh. Mm -hmm. dia bukan menjadi wajib tapi adalah sunnah Nabi SAW. Sebaik-baiknya. Yes. jadi jangan sampai oh bilang oh setakat sunnah je kot. Tapi kalau cakap, buat. kalau orang cakap buat apa nak tidur kena ambil wuduk. Okey. Begini. Kenapa kena ambil wuduk sebelum tidur? First kali untuk menjauhkan diri daripada gangguan. Okey. That's the first thing. Maknanya you kalau ada wuduk insya-Allah lebih mudah untuk tidak mendapatkan gangguan-gangguan daripada mimpi. Uh -uh. Kemudian yang kedua, jika seseorang itu tidur belum tentu dia tahu bahawasanya besok dia akan dibangunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ataupun tak. Hmm. Ha, jadi dia akan tidur, dia akan uh, kira tidur dalam keadaan yang suci, istilahnya. Jadi hmm. meninggal dalam keadaan yang suci. Hmm. Ha, kemudian yang ketiga adalah termasuk daripada sunnah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. So ni tiga perkara yang menyebabkan seseorang itu kalau boleh berwuduk sebelum tidur. Okey. Okey, ada orang cakap apa tahu? Saya dah ambil buduk, saya dah baca ayat kerusi, tiga kul, cool, tapi saya tetap mimpi seram. Tu apa masalah dia? Gangguan. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Pernah saya mimpi seram? Ah, of course pernah. Gangguan. Masa tu lupa nak baca. Nah. Telefon saya je saya berukiah kan. Yes. Tak jadi. Tunggu sampai sepuluh tahun pun, sepuluh tahun pun dia akan datang rumah tu. Rukiahkan. Betul. Besok saya ajak pergi Rukia. Eh, anytime. Saya dah pernah pergi sekali apa? Ikut pergi Rukia. Nak pergi lagi? Eh, why not? Okay. Okay. Ha. Dia Biar cabar. saya pun cabar. Why not maknanya jemputlah. Ha, okay. Bolehlah. Kalau tak ada asisten. Nanti malam ni eh? Betul? Ha, tak ada malam ni. Ha, okay. Dia sendiri tak berani. <laughs> okay. Ni kalau okay, dah okay. doa. Ajab, so, kalau, pakaian. Okay. So, itu yang pertama tadi. Tentang adanya wuduk. Kemudian hmm. yang kedua, ha, ini ramai orang mungkin Uh, masih tertanya-tanya lagi ataupun belum pasti adalah untuk menutup aurat ketika nak tidur tu tutup aurat. Hmm. Maknanya dalam keadaan tidur tu tutup auratnya. So jangan sampai kita tidur seluar pendek, ada tidur pakai seluar dalam. Ah uh, tu jangan. Sebab apa? Dia akan Superman. Tak <laughs> oh, okay. boleh mimpi Superman ke apa kan. Dia pasal apa tahu? Pasal dia ada satu jenis jin ni. Okey. Yang mereka suka kepada orang-orang yang begini. Okey. Dia panggil sebagai jin asyik. Jin asyik. Uh, jin asyik ni dia akan suka kepada seseorang tu yang selalu buka auratnya. Jadi dia akan uh, istilahnya suka dengan orang tersebut, jatuh ah. cinta dengan orang tu. Sehingga bila dia mimpi orang tersebut sendiri dia akan mimpi, maaf kata, untuk lelaki dia akan mimpi basah. Okay. Untuk perempuan dia akan memimpi dengan lelaki yang yang bermacam-macam, yang berbeza-beza setiap hari. Almost. So, so baik lelaki baik perempuan kena pakai seluar lah. Yes even ada yang masa episod yang ingat tak Puan J? Ah, Puan J. Dia sampai selalu mimpi orang hmm. sampai dia mengandung, kemudian dia melahirkan. Tak tahu pula, lupa nak tanya dia pakai apa dia tidur. Eh, janganlah. <laughs> Sekali dia cakap memang pakai telekong eh. <laughs> Okey, ni berbuah yang tertepuk dada eh. Tak mana tertepuk dada. Terlupa, kau tepuk dada kau tanya selera. Oh. Mike, Ustaz, mic gerbak gerbuk gerbak gerbuk dah oh. episod berapa yeah, ni? Ya. Yeah. Okey. Ha. Ah. Tu pakaian kena lah tertib, tutup, ni hmm. hmm. senang kan? Yes. Hmm. So itu yang kedua, kemudian yang ketiga. Ya. Yeah. Uh, jangan lupa untuk baca ayat-ayat doa. Uh, baca zikir-zikir. Jadi ketika ketika sebelum tidur tu uh, baca dulu sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidatina Aisyah mm -hmm. bahawasanya Rasulullah SAW sebelum tidur Beliau selalu baca Ma'udhatayn iaitu surah Al-Falaq dan Surah An-Nas. Okey. Uh, jadi uh, Surah uh, Al-Falaq, Surah An-Nas, kalau nak tambah lagi dengan Qulullah Wahad pun boleh. Tak ada masalah. Mm. Tapi Rasulullah SAW baca tiga set. Tiga set. Semua tiga-tiga kali tiga eh? Hmm. Tiga, tiga, tiga mm -hmm. sambil di, ditadahkan tangannya. Kemudian yeah. ditiupkan, kemudian yeah. diusapkan daripada hujung kepala kaki. hingga hujung, hujung kaki. Yeah. Ha. Itu. Kemudian sambil tidur tu, kalau boleh jangan janganlah dah baca macam gitu kemudian buka phone sambil tidur. Ha. Tapi kita perbanyakkan zikir pada Allah Subhanahu Wa Taala sampai tidur. Betul. Ha. Sama lah, macam dulu dulu kalau kita nak ajarkan anak anak kita hmm. sebelum tidur tu nanti uh, suruh apa? kira kambing. Count sheep. One sheep, two sheep, three sheep, four sheep. Tahu tak? Eh, Tanya Eh, dia tidur pula. Uh, so, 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 macam gitu kan. So one sheep, two sheep. Ha, uh, macam gitu dan ajar mereka untuk zikir. So zikir okay, yeah. apa saja. Subhanallah, Subhanallah, Astaghfirullah, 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 Astaghfirullah. Eh? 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 Okay. <laughs> I give up. <laughs> Okey satu lagi cakap pasal tidur pasal mimpi okay. ni semua banyak kita dapat DM orang cakap eh ya. uh, ustaz saya mimpi gini gini kenapa tanda apa-apa okey saya nak terang kat sini saya banyak forward kat ustaz saya bukan tak layan ataupun admin ataupun ah, saya mm -hmm. bukan nak suruh admin cakap eh jangan layan dia orang no sebab kadang, -kadang saya tanya macam mana dah dapat ke belum Email-email uh, orang ni semua ustaz cakap kadang ada mimpi-mimpi ustaz tak tak tahu bukan tak tahu macam memang bukan uh, kepakaran saya Ya, untuk tafsirkan mimpi ni Betul. semua kan okey Cakap pasal mimpi ni pula. Uh, ada orang uh, ini dia mimpi. Mm. Apa tahu? Uh, arwah datuknya tak silap. Mm hmm. Anaknya bangun. Lepas tu, eh bukan anaknya bangun. Uh, dia mimpi anak dia kat kubur. Yalah, dah arwah kan. Hmm. Datuknya baru ni. Lepas tu, arwah tu bangun. Dah muntahkan kepada cucunya. Apakah tanda-tanda tu? Walaupun Ustaz tak terbaca. Tak, mm. tak mimpi Tapi itu ada tanda apa-apa tak? Wallahualam wa Tapi berdasarkan apa yang pernah saya uh... Kira pasien saya, mm -mm. Uh, dia waktu itu dia terkena gangguan. Mm -mm. Berasal daripada mana tahu? Dia berasal daripada mimpinya. Mm. Jadi ketika dia mimpi itu, dia mimpi arwah atuknya itu meludahkan uh, mulut dia. Ya, ya, ya. Itu pasal transfer sakar yeah. kan? Ya, uh, so itu transfer sakarnya. Ni muntah. Tapi itu Allah Alam tak tahu lah. Kita fikir yang positif ajalah, yes. sun -sun aja lah. Yes. Dan kalau boleh buat apa-apa hmm. yang perlu kita jangan sekali mimpi je. Eh nanti ini, hmm. eh hmm. nanti gitu kan. Betul betul. Ah ada orang pesan kat saya. Ni ni saya share aja. Eh. Betul hmm. tidak kita terpulang pada kita dengan yang Maha Esa. Hmm. Nampak? Oh Maha Esa. Kalau kita mimpi bangsa baca macam seram-seram ke ataupun benda-benda yang tak elok ke apa gitu. Hmm. Ah, kata orang tu cepat-cepatlah pergi bersedekah ke apa gitu boleh, je. Kita maknanya je. kita tutup, mudah-mudahan benda tu tak terjadi. Uh. Uh. Jadi yeah. kita melakukan suatu kebaikan, dia tak semestinya sedekah aja lah. Mm -mm. yeah. Jadi any Buat any form baik of baik lah. ibadah betul. Okay, ting ting ting, sekarang kita ke dapur. Ice cream. Okay. Kita ke dapur. Ya Allah, dua kali saya. Okay, sekali lagi, Jai ya, Suna, tiga kali. Kita ke dapur. Puaka. Yay. Kita nak buat apa Ustaz? Okey. <laughs> Hari ini kita akan uh, buat minuman actually. Ooh. Kita akan buat minuman bagi siapa sahaja yang uh, mungkin ada insomnia atau ataupun kalau ada sakit-sakit bagian perut atau uh, ataupun yang terkena daripada sihir-sihir. Hmm. -sihir. Hmm, semuanya boleh. Insya-Allah. Yeah. Sebab kalau ketika seorang tu sihir, Paling selalu dia selalu kena tu apa tau daripada dia punya perut dia. So perut dia is biasanya dia punya buang air kecil ataupun buang air besar biasanya tak lawas. Hmm. Nah, So ini di antara cara untuk melawaskan. Hmm. So you relax your body also. So benda air ni boleh diamalkan untuk anak-anak kecil? Anak kecil boleh, yang dewasa boleh. Anak abu? Anak abu. Anak abu siapa? Orang dulu panggil macam budak-budak eh ini anak abu. Oh, okay. abi kalau yang yang tak budak-budak. Ha? Huh? Anak apa? Anak makcik senang. <laughs> Okey, apakah barang-barang yang perlu diperlukan ustaz? Okey, so barang-barang yang kita perlukan adalah dua sahaja. Iaitu yang pertama adalah susu, yang kedua adalah madu. Yeah Kita keluarkan susu Susu Alright. puaka Susu puaka Tadaaa Nampak susu puaka Ah, ha. Kan okay. Kita youtuber-youtuber hmm. kan Nampak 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 begini begini kan. Oh macam itu eh? ha. Ini susu-susu Begini susu. Ah. nampak Yeah Okay susu puaka Okay yang kedua adalah madu Madu ini dia Tadaaa Nampak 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 ah. Tangan tak cukup besar okay, okay, ni nampak? Okay okey, okey. Okey, nampak Kaki ya. Ah? Astagfirullahaladzim oh, Jangan pakai kaki madu Ustaz <laughs> Okay ni kita nak cakap thank you to El Nahal En-Nahal En-Nahal en mm -hmm. Terima kasih sebab apa ni Sanggup eh bukan sanggup Saya telefon orang tu sponsor Malam-malam <laughs> <laughs> telefon Boleh tak nak sponsor Okay Alhamdulillah terima kasih banyak mm -hmm. Nanti kita cakap pasal apa tu madu eh Apa kelebihan makan yes. madu Sebab soal saya madu ni ada Tertulis di dalam Al-Quran juga Betul, betul Ya. Yeah? betul Dan apa lagi dan kita perlukan uh, induction cooker. Induction cooker. Dan cawan. Teram. Alamak. Kat sini eh. Tak boleh ke tengah eh. Boleh tak apalah. Situ boleh. boleh. Alamak. Lebih sikit. Boleh eh. Kerek. tengah lah. Maaf ya. Dapur poker ni memang unik. Okay. So. Kita. Kalau boleh kita nak kena. Uh, apa ni? Panaskan sikit susu ni. Hmm. Jadi kita minum pun macam apa? Suam-suam. Sebab suam, suam. uh, suam yes. ni baru keluar pada fridge, sejuk Betul sangat, sangat. Betul. Okey, set on. Eh. Oh. <laughs> Janganlah okay. pindah kebodohan kita kat orang ya. Bersih, bersih, bersih. Saya cuci tadi. Apa tu? Alamak. Tak apalah. Itu sebab taruh atas tu. Boleh eh? Besi, okay. eh? Boleh. Okey. Kita on. Alright. Ini namanya apa? Haa, ni bukan kuali. Namanya apa? Periuk. Periuk? Periuk eh? Yes, periuk. Ini it periuk? Periuk kan? Periuk ke ni? Periuk kan? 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 Haa, periuk. Dia ketahukan kita. Sebab dia, kan? dia, dia, tahu, dia tak tahu pun. <laughs> okay, kita on. Okay. Okay, berapa banyak? Ah, uh, pasal kita nak, oh, buat, cawan, satu, cawan, nak cawan, buat satu cawan, cawan. dia kan. So, kita keluarkan cawan dulu. Hmm. Okay, mula-mula kita tuangkan kat cawan lah eh. Ye. Yeah. Boleh? Okay. Nampak? Baru beli. So, nampak tak? Berapa berapa ni? Uh, so, depends on uh, cawan dia. Eh? Okay, Sebab kita ambil 3, uh, apa ya? 1 per 3. Eh, sorry. 3, 2 per 3. So, ini uh, cukup. Okay. Cukup? Yes. Tengok, air sikit. Periuknya besar. So, tengok daripada cawan lah. So, daripada cawan tu, macam 3 tiga per tiga kan, oh, three over three, so dia letak two over three. Uh. Something like oh, that. Yeah. Tu. Something ada. that. Tak apa, letak oh. lebih sikit lah sebab takut nanti kau dah panas, dia ter... Hmm, ter tak apa, just, break. just letak lebih sikit je. Boleh. Uh. Ah, satu lagi cakap... Okay, okay, kita on dululah. Kenapa tak on eh? Plak, plak, plak. Oh, plak. Tak ada plak tak on. <laughs> <laughs> Allahuakbar. Kenapalah jadi host macam ni? Sorry lah. Alright. Plak tak on. Picit-picit sampai besok pun tak on. Okay. Dah okay. on? Hmm? Kita nak on. Dah on. Picit um, up. Ya, eh, apa ni? Warm. Warm? Oh, function. Function. 200. 2000. Betul. Oh, panas gila. Lepas tu warm. Down. 800. Okay. Ini maklumlah kan. Eh, tak bunyi pun. Okay. Kita akan panaskan. Mm hmm sementara kita nak tunggu benda ni susu ni uh, suam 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 yep. suam, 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 suam. ya yeah. saya nak share tips juga okey pasal susu okey okey silakan sebagai seorang nutritionist okey wow rasa senyum tak ada nak dengar juga pandang rendah pada saya ya. tak ada nak dengar okey pasal apa susu susu hmm. okey susu ni pernah sikit saya kena ulu hati hmm kan ulu hati sakit kat sini kan bila saya bareng sampai terpung-terpung pun Oh. Dalam tu masih kecil, um, secondary school, tak tahu. Lepas tu terus pakcik saya, nasihatkan saya. Okay, minum susu suam. Mm -mm. So saya beli susu tu, suamkan dia, panaskan dia sikit. Minum, Alhamdulillah, baik. Tak oh. kena ulu hati. Alhamdulillah. Ya. Yeah. So, itulah susu. Ya. Yeah. Oh, very good. Okay, while waiting, while waiting pula. Sementara menunggu, boleh kita terangkan pasal madu ni. Kelebihan okay. madu. <laughs> okay, so... Uh, madu ni sebetulnya uh, banyak jenis dan madu ini berasal daripada uh, perut uh, lebah lah. Oh. Uh, so ketika mereka sedut daripada bunga-bunga tertentu, yang di mana bunga-bunga tertentu uh, sendiri yang akan ada hasiat-hasiat tertentu. Mm -hmm. So uh, maaf kata madu yang terbaik sekali memang yang sudah jelas pun, iaitu madu sider. Madu sider. Uh, S I D R. Ni madu sidr. Ah ha, itu ni termasuk daripada sidr juga. Ada yang okay. sidr juga. Ha. Okay. So dia habatul barakah. Ha, mm -hmm. cuma dia dicampur dengan habatul sauda sekali. Mm hmm mm hmm hmm okay. So ah uh, ni boleh didapati di Yaman, especially di Wadi Dawaan. Tapi sekarang sudah ada di rata-rata tempat. Dia ada di Sa'u, ada di Tarim juga ada, mm -hmm. di Mukalla sudah ada. Ah ha. so banyak tempat sudah ada yang sidr ni. So tak semestinya di Wadi Dawaan sebab ramai yang mengatakan oh yang asli hanya ada di Wadi dawaan. Tak. So ada di mana-mana sebetulnya. Ya. Yeah. Ini okay. dicampur dengan black seed honey eh. Apa yes. black seed? Ah uh, habatu sauda. Habatu sauda bercampur. Dan yes. satu lagi kalau siapa macam suka macam selsema apa saya rasa minum madu memang baik. Yes, dia bukan selsema saja. Mm -mm. So bagi siapa saja yang mungkin ada kencing manis pun boleh. Ya. Yeah. Ya. Yeah. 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 Sebab dia original. Uh, so kalau original uh, boleh tapi kalau tak original jangan minum madu. Okay. Madu yang tak original. Madu? Madu. Oh, madu. Hmm. Okay. Okey. Satu lagi pasal madu ni nak cakap. Waktu mm. Wah, tiba -tiba pasal madu eh. Sebab okay, ha, okay. tak, tak, ada apa-apa nak berbual ni pasal ni. Okey. Okey, pasal madu eh. Okey. Satunya, madu tu dekat sini energy. Mm hmm. Ya. Yeah. Ini saya buat setiap bulan puasa. Ah. Okey. Saya akan makan untuk sahur, saya akan makan tujuh biji kurma dengan madu. Mm -hmm. Ha, lepas tu, Alhamdulillah, time pergi syuting apa, saya tengok orang semua macam lemah. Saya yang hyper seorang-seorang. Ah, dikasi saya, saya ni -saya, tak iya, tahu iya. lah mungkin eh. Iya, iya. Iya. Saya pun risau. Kenapa kau orang ni semua macam lesu je gitu mm. kan? Sebab boring sendirilah, sebab dia yang hyper sendiri itu satu. Dan sama jugaklah bila buka puasa pun saya makan benda sama. Tuju mm. kurma, tujuh apa tujuh dan ini. Dan satu lagi ustaz, kalau kita nak gunakan madu, mm. kita mesti gunakan sudu sudu plastik ataupun kayu ataupun seramik. Tak boleh pakai uh, sudu yang uh, Metal. daripada besi. besi tak boleh. Sebab dia akan mematikan daya hasiat dia sebetulnya. Betul. So nampak dah dah asap-asap dah boleh lagi kira nah, kan dah dah boleh, eh? Dah boleh. Off ah. Eh? Hong. Apa hong? Oh, hot. Singa hong. Dia show Eh jangan on. Oh, dah off. tu Hong. Oh, hot tu. Oh, oh, eh? Tapi dah off lah. Oh, dia akan cooling down sendiri eh. <laughs> Okey, tak apa. Nanti dia bising-bising kan, -bising lah, Ustaz? Okey, sekarang kita nak masukkan madu dulu ke ataupun nak... Tak, kita masukkan susu dulu. Masukkan susu dulu. Bising. Off, off sini eh. Okey, so kita ya, kita off dulu. Ambut. Allah. Okey, okay, macam tu. Minta maaf semua, kecoh sikit puaka, dapur puaka. Kalau tak kecoh, bukan dapur puaka. Betul. Betul. Dapur apa tu? Ustaz Tong. Saya yang <laughs> tuan. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah. Oops. Okay. Tu dia kita kita pijak sedikit. Kemudian inilah dia susu. Eh susu okay. pula. Yeah. Sudu. Plastik. Cuma ni kita tak boleh terlalu panas sangat. Nanti dia punya susu dia. So ini memandangkan dia warm. warm dia hangat-hangat kan? Okay kan? Ah ha, okay. So kalau terlalu panas sangat tak bagus. Okay. Ah ha, okay. Pakai ni, pakai ni. Pakai ni boleh, yang plastik. Dua-dua plastik. Yang ini. Ha, hmm. okey. Okay. So, hmm. Uh, dia sebetulnya macam ini tau. Macam nak tahu madu ni original ke tak original. Hmm. So, tisu. Uh, dia pakai kan? tisu. Kan? -hmm. Nak buat? So, tak payahlah. Saya saja je. Okey. Sekolah kita sekali tembus. <laughs> <tuk> Taklah, tak tak tak. Ini confirm tak tembus, confirm. Confirm eh? Confirm sebab saya tahu pasal madu. Pasal kita belajar ah. so kediaman kan. Susah so saja je nak try. Okay. Oh, kalau madu yang bidik-bidik, bidik eh. Yang apa? Yang bohong. Yang apa? Yang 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 tak tak original. Yang tak original dia akan tembus. Okey. Kalau ini dia akan ada kat bahagian atas. So dia okay. akan dia akan maintain lah. Alright. Nampak. Ini ha. madu asli. Ini madu asli sebab dia tak tembus. Asal tangan menggletar. Ah. Ha. So, kenapa dia bilang tembus tak tembus? Kalau yang tembus tu biasa dia akan campur dengan air. Ah ha. ataupun dia akan campur dengan air gula. Sebab itu dia akan tembus ke bawah ataupun dia akan basah ke bawah. Tapi nampak dia ada di atas. Even kalau saya nak scoop balik ni pun saya boleh. Ha. sebab dia adalah madu yang asli. Nampak tu madu ha. asli tak tembus tuan tuan dan puan-puan hmm dan dia menggelembung menggelembung eh yes dah berapa dah okey ah, eh? belum belum lagi belum lagi yep. okey letak satu lagi so ini boleh nampak dia punya warna dia kan warna madu tu berapa banyak uh, madu kita kena taruh kat cawan ni kan yang ini 2 oh tu tablespoon tak 2.3 2.3 2.3 eh bukan 2.3 2.3 wei dia lari 2.4 <laughs> Uh, kalau gitu two, kita kita jangan kira 2.3 2.4 2.5 kalau okay. berapa sudu. Dia Su, senang. Sudu senang. kita ambil 2 sudu je cukup lah. Dua, dua sudu cukup ya. Dah. Macam gini a je. okay. Then, dah boleh campur dah. Okay. So sebetulnya susu ni pun banyak dia punya khasiat dia. Yep. Madu pun banyak khasiat dia. So even kalau untuk madu sendiri, okay. itself, memang disebutkan dalam ayat Al-Qur'an banyak sekali khasiat-khasiat okay. uh, tentang madu. Kemudian, uh, kata nahal di sini kan, kata an-nahal kan. Hmm. Nahal itu maknanya lebah. Oh, uh, baru saya tahu. Yes. So, kan nama syarikat. Haa, tak. Nahal. nahal. So, nahal itu maknanya lebah. Dan okay. lebah ni pun ada salah satu surah dalam Al-Qur'an yang yeah. dinamakan surah an-nahal. Uh, an-nahal. Itu surah lebah. So kalau ada surah yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala seperti itu jadikan sebagai suatu surah ataupun nama topik maka itu ada dia punya khasiat dia, ada dia punya fadilat dia ataupun sesuatu yang mungkin kita boleh uh, cuba untuk uh, find out. Okay. Uh, why? Okay. Okay. So macam itu. Even for susu pun ada dalam contohnya dalam uh, surah An-Nahl ayat yang ke 66 pun ada disebutkan. In okay, the same surah tadi An-Nahl kan. Ha uh, ni. Saya, saya dah Google. Saya yes. Google dah dapat dah. Ustaz baca? Ha. Awak nak baca eh? Saya baca tafsir dia, Terima dia. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna lakum fil an'ami la'ibratan. <todat> 'ibratan. <todat> mimma fi butunihi min baini farthi wa damil labanan qalisan sa'ighal lisyaribin. Yang bermaksud Dan sesungguhnya pada binatang ternak itu benar-benar terdapat pelajaran bagi kamu kami memberimu minum daripada apa yang berada dalam perutnya berupa susu yang bersih antara tahi dan darah yang mudah ditelan bagi orang-orang yang meminumnya so nampak so ada di antara dah punya bagus, bagus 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 macam nak TV-TV oh macam tu ya yes okey So, uh, dah tahu kita berhasiat. dia kemudian kita dah campur kan yeah. air dia. Kemudian apa yang paling penting di sini? Baca bismillah sebelum minum. Sebelum tu. Kira sebelum kita bismillah. Takkan bismillah aja. Kita dah masuk ruqyah gitu kan kena ruqyahkan juga. Sama. So ini di antaranya kita boleh baca surah apa? surah baca surah Al-Nasrah boleh. Al-Insyirah boleh. Hmm. Kalau taruhlah ah. yang ada belum fasih Uh, baca surah Anshirah. Al Dan no, boleh pakai surah Al Fatihah. Oh, so Al dah cukup. Al -Fatihah, Al Fatihah. Ayat kursi tiga kul. Ayat kursi kul, itu sudah cukup. Jo maknanya sambil kita gaulkan gini sambil kita baca. Hmm. Jadi setiap kali kita baca satu surah tersebut kemudian kita tiupkan. Tiuk. Hmm. Hmm. jadi setelah itu baru kita boleh minum. Yes. Sir. Hmm. So cukup mudah sekali untuk membuat. Okay. Hmm. So, itu dia. Nak tidur pun boleh buat. Ah, nak tidur baru minum. Hmm, baru minum uh, apa, -apa yeah. Ada orang cakap kalau kita buat dulu patut kita uh, simpan patut tolak dalam ice box ke fridge boleh? Ah boleh tak ada masalah, tak ada masalah. Can, as can as long be... as long as long as pula. Asalkan? Asalkan boleh letak kat fridge asalkan sebelum minum tu kena baca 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 bismillah. Itu sudah cukup. Tapi kalau sudah rukiah kan cukup. Oh. So kadang-kadang apa tahu? Kadang-kadang kita nak kasih anak-anak kita. Uh, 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 nak bacakan apa-apa dia -apa. tak semestinya air rukiah. You nak baca ayat ay ay apa sahaja yang khusus untuk suami ataupun untuk isteri untuk anak. And you tahu kadang-kadang kalau anak budak-budak ni dia suka minum air sejuk. Mm, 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 True. Mm, mm, mm. So you boleh buat air sendiri masuk dalam botol, kemudian you rukiahkan air itu, kemudian letak dalam ice box. Jangan mm. bilang dengan orang ini air rukiah. So, so nanti bila dia orang buka sendiri Dia orang akan minum hmm. So itu menjadi uh, Suatu trik Yang mungkin kita boleh ajarkan Pada hari inilah InsyaAllah hmm. Ada orang cakap Abie kalau saya ada kencing manis lah Saya darah tinggi lah Saya ada tu ada ini InsyaAllah yeah. No problem No problem. Sebab dalam situ pun taruh Salah satu daripada Dia yang ini untuk menyembuhkan Ya yeah. uh, kan, untuk, kan? untuk menyembuhkan Untuk menyembuhkan penyakit Salah satunya True. adalah ini Dan juga uh, Habatus Sauda. Habatus ya. yes. Okey, itu saja topik kita hari ini dan tips daripada Ustaz mengenai air susu madu yang boleh diminum untuk uh, yalah, pencernaan. Hmm. Eh, nak, nak cuba? Nanti saya baca. Nak tunggu lama pula. Satu-tiga minit je benda ni, Ustaz. Eh? Sebenarnya saya nak terkucil. saya kita habis cepat cetuk cepat-cepat. Oh, cepat, okay. Yes. <laughs> Sebenarnya ya. nak terkucil ni. Okey. Okay. So, itu saja Dan diharapkan uh, uh, topik hari ini dapat memberi manfaat kepada semua I'm untuk mencuba. Sure. Jangan lupa, start malam ni, okey, korang semua kena cuba. Okey, mak bapa uh, semua cuba. Mak, datuk, nenek, semua kena cuba. Okey. Uh, dan satu lagi, jangan lupa saksikan uh, puaka setiap Khamis, uh, 9 malam. Uh, dan kalau ada apa-apa soalan-soalan atau kemuskilan mengenai apa-apa saja, boleh hantar kepada puakasg.gmail.com ataupun DM kepada kami di Instagram kami iaitu puakasg. Ingat, kalau cakap pasal tafsir mimpi-mimpi ni, Ustaz uh, dah nyatakan sini memang tak pandai ataupun tak fasih untuk tafsirkan mimpi Betul. awak dan semua. Kalau benda-benda lain, insya Allah Boleh. Okey, Ustaz. Uh, Jadi, uh, jangan lupa untuk subscribe. Uh, channel Susu TVC uh, poker dan juga jangan lupa untuk share, like dan juga untuk tekan butang loceng untuk mendapatkan Notifikasi yang terbaru insyaallah. Ya, yeah, so kita jumpa lagi di masa ataupun yalah di lain lain Puaka. masa. Lah, saya, tak, saya tak saya tak dah, dah tak pandai nak buat closing. Cuba ustaz buat closing. Okey, uh, sampai jumpa lagi uh, poker extra sampai jumpa lagi. Assalamualaikum. Puaka ekstra tadi dibawakan khas oleh Sunny Faisal dari Propnex. Anda ingin jual beli hartanah, mencari rumah idaman anda atau sedang mencari commercial space untuk bisnes dan sebagainya. Jangan risau guys, saya boleh bantu anda. Kontak saya sekarang. See you next week ya guys.